أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهدي إلى يوم الدين. اللهم يا فتاح، اللهم يا عليم، اللهم يا خبير، اللهم يا مبدي، اللهم يا معيد، اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وافتح علينا حكمتك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa melimpahkan rahmat dan keberkatan serta keampunan untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Puji syukur kita tak lupa juga kita iringi dengan salawat dan salam pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia yang begitu bernilai dan berharga bagi kita, yang telah banyak memberi kepada kita ajaran yang bermanfaat untuk kita. Mudah-mudahan kita dapat bersama baginda Rasulullah SAW di akhirat kelak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, InsyaAllah kita akan baca daripada ayat 45 sampai 47. Mari kita baca terlebih dahulu dan sila tuan-puan baca masing-masing di rumah, iaitu ayat 45 sampai ayat 47. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. Sadaqallahul azim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Maka apakah orang yang membuat tipu daya yang jahat itu merasa aman dari bencana dibenamkannya bumi oleh Allah bersama mereka, atau terhadap datangnya seksa kepada mereka dari arah yang tidak mereka sedari, atau Allah mengazab mereka dengan berangsur-angsur sampai binasa, maka sungguh Tuhanmu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ayat ini secara khususnya ditujukan kepada kafir Quraisy lagi, yang berusaha untuk melakukan makar, tipu daya dan perancangan jahat kepada Rasulullah, sahabat-sahabatnya serta perjuangan yang dibawa oleh Rasulullah SAW, iaitu menegakkan agama Allah di muka bumi ini. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan bahwasanya adakah dengan perbuatan mereka ini mereka merasa aman, merasa
tidak akan kena apa-apa, tidak akan berhadapan dengan kesusahan apa-apa, maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan pada ayat ini bahwasanya tidak sama sekali. Maka soalan ini dalam bahasa Arab, tuan-puan dikasih sekalian, soalan yang datang dari Allah, ya. Dalam ilmu balaghah nama dia bukanlah soalan hakiki. Soalan itu ada dua. Satu nama adalah soalan hakiki, yang kedua adalah soalan majazi. Soalan hakiki adalah soalan yang dikemukakan atas dasar tidak tahu. Maka dia menyoal untuk mengetahui apa yang dia tak tahu daripada soalannya tadi itu. Itu soalan hakiki. Sebagaimana apabila kita nak pergi satu tempat dan kita tak tahu satu destinasi yang kita nak tuju, maka kita bertanya kepada orang. Maka orang tunjukkan kita. Soalan kita itu, bertanya kepada orang itu adalah memang atas dasar kita tak tahu. Maka itu nama dia soalan apa? Soalan hakiki. Cuba tulis dua bentuk soalan. Soalan hakiki dan soalan yang kedua adalah majazi. Soalan majazi adalah soalan yang bukan dilandaskan kepada tidak tahu. Maka orang yang bertanya tersebut bukan untuk mengetahui jawapan. Tetapi orang yang bertanya tersebut bertujuan untuk mungkin menguji, mungkin juga perli, bahasa kita dia. Perli ini maksud adalah menyindir, atau menyindir. Jadi soalan menyindir. Jadi ini nama dia soalan majazi. Soalan majazi ini ada beberapa maknanya. Pertama, tuan-puan dan kasih sekalian, namanya soalan takriri. Soalan takriri. Soalan yang mana tujuannya menyatakan bahawa perkara itu memang seperti itu. Mengekalkan, menetapkan perkara itu seperti dalam soalan. Seperti tuan-puan bertanya bahawasanya tuan-puan nampak rumah besar, kan? Maka tuan-puan bertanya pada, besar kan? Besar kan? Memang besar pun rumah itu. Maka tuan-puan bertanya, besar kan? Maka di sini tuan-puan dikasih sekalian, soalan tersebut sebenarnya tuan-puan mengatakan rumah itu besar kan? Jadi dia nak menetapkan atau menyatakan bahawa rumah itu memang besar. Itu nama dia takriri. Dan tuan-puan dikasih sekalian, soalan yang majazi ini ada pembagian yang kedua, nama dia adalah itu soalan yang berbentuk ingkari, nama dia. Ingkari. Kalau tadi adalah takriri, yang kedua adalah ingkari. Ingkari ini apa dia? Itu menyoal untuk tujuan mengingkari apa yang dia lakukan. Maka apabila tuan-puan melihat satu perkara yang tidak bagus dilakukan oleh anak, contohnya kan, dan tuan-puan kata, seronok kan? Seronok kan? Tuan-puan bertanya itu apa itu? Adakah betul-betul nak bertanya seronok ke main tu, seronok ke melakukan itu? Maka sebenarnya tuan-puan bukan nak menyatakan persetujuan dengan itu, tetapi sebenarnya tuan-puan mengingkari. Seronok kan buat tu? Tapi tujuan tuan-puan sebenarnya mengingkari apa yang dilakukan. Tuan-puan nak mereka meninggalkan perbuatan tersebut. Ini nama dia, istifham ingkari nama dia. Masuk di bawah kategori majazi tadi. Dan ada lagi tuan-puan dikasih sekalian, iaitu istifham taubihi. Istifham taubihi. Ini bahagian daripada majazi yang ketiga. Iaitu taubihi ini adalah, ini yang dimaksudkan mencela. Kita bertanya itu untuk mencela, menghina orang tersebut. Contoh tuan-puan dikasih sekalian,
Apabila seseorang itu melakukan satu yang tak elok, kan, lalu dia jatuh, kan. Dia jatuh. Maka tuan-puan kata, tanya kepada dia, awak jatuh ni best tak? Apa nama dia tu? Jatuh dia tu. Contoh, dia jatuh, lalu tuan-puan kemukakan soalan yang bersifat celaan. Ini nama dia ingkari. Dan yang terakhir tuan-puan kata istihza'i, istifham istihza'i, itu perlian. Dia memerli orang tersebut ataupun menyindir orang tersebut. Maka ayat kita ini sebenarnya ayat sindiran. Istifham yang Allah kemukakan pada ayat ini adalah istifham sindiran. Okay, saya ulang balik tuan-puan. Mungkin tuan-puan dapat recap belajar sikit-sikit. Jadi pada asalnya soalan itu ada dua jenis. Apa dua jenis tersebut? Satu adalah hakiki dan yang kedua adalah majazi. Hakiki bermakna betul-betul menyoal atas landasan tidak tahu. Maka dia bertanya untuk mengetahui jawapan dia tu. Itu nama hakiki. Yang kedua, majazi. Menyoal bukan atas landasan tak tahu, tetapi ada tujuan-tujuan tertentu. Apa tujuan tertentu tersebut? Itulah satu, namanya adalah takriri. Yang kedua apa? Selepas takriri, ingkari. Yang ketiga apa? Taubihi. Yang keempat apa? Istihza'i. Tuan-puan kasih sekalian. Ini bahasa Arab sikit. Tuan-puan belajarlah sikit. Ini penting untuk tuan-puan faham Al-Quran sebenarnya. Maka saya cuba sentuh-sentuh sikit. Perkara yang sebenarnya boleh bermanfaat. Kalau tuan-puan hadir kelas bahasa Arab ataupun kelas saya yang lain, saya akan ada kadang-kadang menjelaskan ini. Saya mengajar kebanyakan tuan-puan sekalian iaitu bahasa Arab dan tafsir serta tadabbur. Ini paling banyak saya mengajar. Dan saya belajar bahasa Arab tuan-puan sebab mengetahui bahawa bahasa Arab itu adalah kunci faham Al-Quran. Maka apabila kita faham bahasa Arab, maka kita akan dapat faham Quran dengan lebih baik lagi. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, hakiki atas soalan tidak tahu, betul Datin Asmahan. Majazi, majazi dengan jim, majazi. Soalan untuk tujuan tertentu, bukan untuk mendapatkan jawapan, bukan untuk mendapatkan jawapan. Makanya soalan majazi ini tak perlu jawab pun. Dia hanyalah perlian ataupun hanyalah pengingkaran. Sejenis yang kita sebutkan tadi. Kalau nak jawab pun tambah sakit hati kita. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyoal orang-orang kafir Quraisy, afa aminal ladzina makaru sayyiati an yakhsifa Allahu bihimul ard. Adakah maka apakah orang-orang yang membuat tipu daya yang jahat itu merasa aman dari bencana yang dibenamkannya di bumi? Jawapannya, tak akan rasa aman. Orang buat jahat tak akan ada rasa aman. Seolah-olah Allah Subhanahu Wa Taala menetapkan bahawa setiap orang buat tipu daya yang buruk, yang jahat, pasti akan rasa bersalah selalu. Akan rasa hilang keamanan, ketentraman itu. Yang merancang buat jahat. Berbeza dengan orang yang merancang untuk melakukan kebaikan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi kepadanya ketenangan, ketentraman dan keamanan. Jadi berbeza. Jadi soalan Allah ini nak bagi tahu orang kafir Quraisy, engkau yang buat perancangan jahat ini tak akan ada rasa aman. Kamu akan selalu diliputi perasaan takut, perasaan gerun, perasaan diburu oleh sesuatu. Inilah apa di antaranya adalah perasaan bahawa azab Allah akan datang kepada mereka. Bumi ini dibenamkan. Macam-macam azab, macam-macam fikiran, rasa takut yang datang kepada mereka. Ini orang kafir. Ini orang-orang yang merancang kejahatan. Selalu ditakutkan oleh perbuatan jahatnya itu sendiri. Maka inilah
di antaranya, ya. Maka mereka merasa takut, tuan-puan, datang azab tanpa mereka sangka-sangka. Kemudian ayat 46 kata Allah mengazab mereka pada waktu mereka dalam perjalanan. Sedang berjalan pun mereka takut. Takut apa? Tiba-tiba ada satu kejadian yang mereka tak harapkan. Ini yang ada pada diri orang-orang yang merancang kejahatan, terutamanya orang-orang kafir, tuan-puan. Au ya'khudhahum ala takhawuf, kata Allah. Atau Allah turunkan kepada mereka perasaan takut, yang mana akan datang kepada mereka azab secara berangsur-angsur. Tapi kata Allah Subhanahu wa taala, perasaan itu ada, perasaan akan dikenakan oleh azab, tetapi Allah Subhanahu wa taala tak bagi lagi betul-betul azab itu. Maka Imam Ibnu Katsir ketika mentafsirkan ayat ini mengatakan bahawasanya ujung ayat ini mengisyaratkan, iaitu ujung ayat yang ke-47 tersebut mengisyaratkan bahawasanya azab betul-betul tak sampai lagi pada mereka. Cuma perasaan akan kena azab tadi itu selalu muncul dalam hati mereka. Selalu terfikir oleh mereka. Selalu nak kena azab. Tapi yang betul-betul azab, belum lagi. Maka tuan-puan dan kasih sekalian, takutkan azab, itu dah separuh kena azab dah. Seperti itu juga, ingat tuan-puan, kita tak sakit, tapi asyik takut sakit je. Sebenarnya separuh sakit dah tu. Sekejap lagi nak sakit dah tu. Maka hati-hati, pemikiran kita kena jaga. Perasaan kita kena jaga. Maka nanti Allah Subhanahu wa taala akan angkat daripada orang yang berbuat baik, orang beriman, perasaan-perasaan ini. Berbeza dengan orang-orang kafir, orang-orang yang buat jahat. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, nanti insya-Allah dalam sesi tadaburnya kita akan lebih perincikan tentang beza antara orang beriman dan beramal soleh dengan orang yang kafir ataupun orang yang berbuat dosa. Mereka akan nampak perbezaan. So oleh itu, ayat ini secara khusus saya kata apa? Ditujukan kepada orang kafir Quraisy dan secara umum adalah kepada orang-orang kafir yang merancang kejahatan, merancang keburukan untuk orang-orang Islam. Niscaya mereka ini tak akan rasa aman. Mereka akan sentiasa dihantui oleh perasaan takut. Macam-macam yang mereka rasa nanti. Sehingga hidup mereka tak tenang. Hidup mereka tidak akan bahagia. Saudara fillah yang kasih sekalian. Itu dia dari segi tafsir ayat yang kita baca tadi. Baik. Dari segi tadabbur, saya ingin balik ke atas sedikit pada ayat yang semalam kita baca. Baik. Ayat semalam mengingatkan kita pada satu poin penting, iaitu tentang perlunya hijrah dalam hidup orang beriman. Hijrah secara zahir, berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Tapi hijrah secara batin adalah, secara dalamannya adalah kita meninggalkan perbuatan-perbuatan buruk, akhlak-akhlak yang tak terpuji. Kita ganti dengan akhlak-akhlak yang baik. Dan secara asasnya proses perubahan diri ini, proses hijrah ini akan menyebabkan kita berada dalam situasi yang berat, situasi yang susah. Maka dituntut kepada kita untuk bersabar dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab itu akan membantu kita keluar daripada kesusahan tadi itu, kesusahan proses hijrah tadi. Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, seolah-olah ayat ini mengingatkan kita, orang beriman dia akan berusaha mengubah diri dia, memperbaiki dirinya, keluar daripada zon selesa dalam keburukan, dalam kejahatan, kepada zon yang mungkin menyebabkan dia penat lelah, berusaha. Maka ulama kata, tuan-puan dikasihi sekalian, at-ta'atu ta'buha
yazulu, ya, wa yabqa thawabuha, ya. Ketaatan itu penatnya akan hilang, tapi pahala dan balasan atau kesan daripada ketaatan itu akan kekal. Jadi lepas kita beribadah, rasa penat masa ibadah kan, tapi cuba tengok lepas habis ibadah tu, rasa kita, ya, ada rasa lain, yang berbeza dengan perasaan kalau kita melakukan hal yang lain. Hal yang lain, perbuatan sia-sia. Saya telah tengok tuan-puan dan saudara, apabila kita sia-siakan masa kita buat benda yang larai kan, dah masa lara itu mungkin kita tak terasa kan, tapi kesan daripada lara tersebut berpanjangan, ya. Fikiran penat, iaitu badan pula penat lepas tu. Biasanya selepas tu baru kita akan terasa, ya. Ya. Maka ulama kata adalah wal ma'siyatu, ya, tazulu wa tabqa azabuha, ya. Maksiat memang habis, ya, habis maksiat tersebut, tapi azab dia tu tinggal, kekal bersama kita, menyebabkan kita susah dalam hidup kita, ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ayat yang ke-43 saya nak tuan-puan garis bawahi, iaitu fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ya, ayat ini sebenarnya ayat yang sering tuan-puan dengar dipetik oleh ulama-ulama, oleh ustaz-ustaz untuk menyatakan apa? Itu kalau tak tahu bertanya. Ya. Kalau tak tahu bertanyalah. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ya. Maka kita ambil daripada ayat ini tuan-puan, dalam proses kita hijrah, dalam proses kita memperbaiki diri kita, dalam hidup kita, kita kena sentiasa membuka diri kita, ya, membuang ego kita untuk menuntut ilmu, bertanya kepada orang yang lebih arif. Ya. Jangan kita baru dalam bidang ini, ya, ataupun kita baru nak mula-mula tuan-puan, jelaslah buntu, biasanya tak banyak benda, tak banyak perkara yang boleh kita ketahui. Lalu kita sombong pula tu, tak mahu bertanya, ya, tak mahu bertanya. Apa kesannya? Ini akan menyebabkan kita akan cepat putus asa, lalu kita akan tinggalkan proses perubahan diri kita tu. Maka apabila kita berada dalam proses hijrah, di antara yang perlu kita lakukan adalah berdampingan dengan ahlu zikri. Dekat dengan ahlu zikri. Ahlu zikri ini, pada asal ayat memang bermakna adalah ahlul kitab, kan? Sebagaimana kita tafsirkan. Tapi ahlu zikri di sini tuan-puan dikasihkan. Satu, secara literal saja kita adalah ahlu zikri, orang yang mengamalkan zikir. Maknanya orang yang beramal dengan ilmunya. Ya. Maka carilah orang yang tuan-puan nampak bahawa dia berilmu, dalam masa yang sama akhlak dia dijaga. Amal perbuatan dia jaga. Ya. Maka berdampinganlah dengan orang ini. Bertanya kepada mereka. Ya, konsultasi dengan mereka. Ya. Sebab kalau kita tak melakukan proses konsultasi ini, kita cuba untuk berfikir sendiri, ya, ini akan menyebabkan kita makin penat. Ya. Ingat, hidayah Allah Subhanahu Wa Taala tidak semuanya datang dengan Allah tunjukkan langsung pada kita. Hidayah Allah tidak semestinya tuan-puan dan kasih sekalian kita nampak dengan mata kepala terus. Kadang-kadang hidayah Allah itu dapat melalui kita bertanya, kita menyoal, kita berbincang dengan orang-orang yang lebih arif, orang-orang yang punya pengalaman dalam bidang tersebut. Fas'alu ahla dzikri. Tanya orang yang ada pakar dalam bidang tersebut. Zikri, tuan-puan dan kasih sekalian, juga bermakna Al-Quran. Maka kalau tuan-puan baca tafsir, ada pendapat ulama, tuan-puan dan kasih sekalian, yang dimaksud dengan ahlu zikri adalah ahlul Quran.
Orang yang berdampingan dengan Quran. Ya. Zikir tadi boleh makna umum ya, yang mengamalkan zikir ya. Nah, boleh juga adalah yang mengamalkan Quran. Pun berdamping dengan dia, bertanya padanya tentang apa yang berlaku pada diri tuan-puan. Apa yang tuan-puan perlu buat, apa yang tuan-puan perlu tingkatkan. Tanya orang yang arif. Sesungguhnya bertanya itu, kata Imam Syafi'i, adalah kunci, salah satu kunci utama ilmu. Ya. Kunci kita dapatkan pengetahuan. Ya. Biasanya tuan-puan dikasih sekalian, soalan yang kita kemukakan atas dasar memang kita sedang menghadapi perkara tersebut. Memang kita sedang memerlukannya. Kita sedang di situasi tersebut. Lalu kita bertanya. Apabila kita dapat jawapannya tuan-puan, maka jawapan ini akan lama ingat dalam diri kita. Sebab apa? Dia menyelesaikan masalah kita. Kita mendapatkannya bersamaan dengan diliputi oleh suasana hati yang ataupun perasaan serta diri kita yang memang menghala ke arah itu. Itu akan ingat. Berbeza kadang-kadang tuan-tuan dengan ilmu yang tuan-puan dapatkan yang kebetulan tuan-puan tidak berkaitan dengan tuan-puan. Suasana diri tuan-puan tak berkaitan dengan perkara tersebut. Maka biasanya kita akan senang lupa je. Ataupun kadang masuk kanan keluar kiri. Ya kan? So oleh itu tuan-puan dikasih sekalian, apabila kita dalam situasi yang memang kita perlukan jawapan, tanya. Tanya orang yang lebih arif. Karena dengan bertanya itu akan terbantulah kita untuk mendapatkan penyelesaian. Ya? Jangan simpan sendiri. Maka Allah ingatkan, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Kalau tak tahu, tanya orang yang arif. Ya? Jangan sombong. Macam kafir Quraisy, sombong angku, ya kan? Dia buat andaian-andaian sendiri. Andaian malaikat ni mesti macam ni, mesti macam tu. Wahyu ini kena macam ni, macam tu. Andaian-andaian mereka. Andaian itu tak ada asasnya. Kalau bertanya kepada ahlu zikir, orang yang pakar dalam bidang itu, orang yang mengetahui urusan tersebut, maka kita akan dapat jawapan yang lebih tepat. Akan bantu kita keluar daripada masalah kita dengan lebih pantas lagi. Kebuang ego. Biasanya orang yang berjaya membuang egonya dari awal dan bertanya kepada orang yang lebih arif, tuan-puan, dia akan boleh merubah, mentransformasi dirinya lebih pantas lagi. Maka ahlu zikri ini, kalau orang-orang penyucian jiwa, kata tuan-puan, carilah guru yang mursyid, dia kata. Ingat, guru yang mursyid, guru yang beramal, guru yang betul-betul ikhlas dalam memberi, mengajar. Jangan sebaliknya. Ada juga, ingat, hati-hati, guru yang bullshit. Minta maaf, cakap ini sikit. Jangan terbalik, mursyid, mursyid. Jangan bull, itu jadi tak elok tadi dia. Baik, tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian. Jadi fas'alu ahla dzikri. Ini merupakan perkara penting. Jadi orang yang faham takdir, tuan-puan, dia tahu ada takdir yang boleh berubah, kan? Maka dalam merubah dirinya tadi tu, di antara yang boleh dirubah, tuan-puan, sikap perangai kita, kan? Akhlak perbuatan kita boleh ubah. Dan dalam proses perubahan itu, tanya pada orang yang lebih arif. InsyaAllah Allah subhanahu wa ta'ala akan bimbing kita. Maka Allah membimbing kita bukan dengan menurunkan malaikat terus, tak. Kadang-kadang dia menggerakkan hati orang-orang yang kita bertanya kepadanya, lalu dia menunjukkan jalan, tuan-puan. Guru yang mursyid tadi, guru yang dapat membimbing kita, yang memberi petunjuk kepada kita bagaimana kita dapat keluar daripada masalah kita. So, itu dia pada ayat yang ke-43 yang tuan-puan kena pegang.
Tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, apabila tuan-puan sudah bertanya kepada orang yang arif, orang yang berilmu, biasanya tuan-puan akan dapat ilmu itu sendiri. Ya. Nanti mau tak mau tuan-puan lama-lama tuan-puan akan banyak benda yang aku tahu ni. Ketahuilah tuan-puan dikasihi sekalian, tolong garis bawahi ayat yang ke-44. Iaitu litubayyina linnas. Ketika kita sudah ada ilmu, selain kita perlu amalkan, kita kena sampaikan juga. Nah, ini yang kadang-kadang ramai orang tuan-puan dan sekalian tak buat. Apa makna litubayyina linnas? Untuk kamu terangkan kepada manusia, kamu jelaskan kepada manusia. Jadi ilmu yang kita dapat dari guru yang betul tadi ya. Kalau Rasulullah SAW dia dapat dari Allah Subhanahu Wa Taala, dapat wahyu. Maka kita dapat melalui belajar. Belajar daripada guru yang betul dan belajar dari pengalaman yang kita dapatkan. Apa yang perlu kita lakukan tu? Share. Kongsikan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala kata litubayyina linnas. Untuk kamu jelaskan kepada manusia. Terangkan. Sampaikan, kongsikan. Sebab, tuan-puan dikasihi sekalian, menariknya ilmu ni tuan-puan, ilmu ni akan bertambah dengan disampaikan. Jadi, kalau tuan-puan ingin mendapatkan penambahan ilmu, tuan-puan kena sampaikan. Jadi setelah belajar, ajarkan. Terutama kalau berkaitan dengan Quran, kan? Berkaitan dengan agama ni. Tapi orang pun takut-takut juga, kan? Nanti orang kata saya ustaz instan. Ustazah instan. Awak bukan belajar agama pun, tak belajar pondok pun dulu. Tiba-tiba orang nak cakap pasal agama pula. Tuan-tuan, puan-puan dan kasih sekalian, tuan-puan berpada-padalah. Tuan-puan ajarlah orang yang memang di bawah tuan-puan dan kasih sekalian, yang tak tahu. Tuan-puan nak belajar tajwid, ada orang yang tak pandai baca lagi, alif bata kan, ajar orang alif bata, kan. Yang masalahnya sekarang ni tuan-puan dan kasih sekalian, orang yang baru belajar tuan-puan, dan dia berdebat dengan orang yang alim. Dan memperlekehkan orang lain. Orang alim, dia ni tak ada ilmu ni, ni apa ni, dia ajar apa ni. Ini tuan-puan dan kasih sekalian, awak cari pasal nama dia tu. Ikhlaslah juga untuk mengajar. Nak menunjukkan orang jalan yang benar. Kalau tuan-puan ikhlas belajar, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan tambah ilmu. Jadi, fas'alu ahla dzikri, kamu tanyalah orang yang tak tahu, dan lepas kamu tanya, tentu kau akan dapat ilmu. Lepas kamu dapat ilmu, apa dia tu? Tubayyina linnas. Ajarkan orang. Beritahu orang. Atas niat ikhlas. Biasanya tuan-puan, apabila niat kita ikhlas memang betul nak memberikan kebaikan, nak berkongsi ilmu yang kita ada, insya-Allah orang akan ikhlas juga menerima. Sebab hati dengan hati dia akan bertemu, Ikhlas dengan ikhlas dia akan bertemu. Jadi ajarkan. Ketahuilah tuan-puan dan saudara, penerangan yang bagus, ilmu yang bagus membawa orang kepada tafakkur. Maka ujung ayat kita pada itu, la'allahum yatafakkarun. Wa la'allahum yatafakkarun. Jadi kita terangkan yang mana penerangan tersebut boleh menyebabkan merangsang otaknya untuk berfikir. Bahkan bukan hanya untuk berfikir, memahami,
Bahkan sampai nanti perenungan yang bahkan dia sampai kepada orang yang bijak juga. Ingat, tafakur saya kata hasilnya adalah wisdom, iaitu hikmah, kebijaksanaan. Ya, menyebabkan orang itu bijaksana juga. Sudah jelas sebelum itu tuan-puan, kita pun berusaha untuk menjadi orang yang bertafakur juga. Jadi ilmu yang kita dengar dari ahlu zikri tadi itu, lalu kita resapkan dalam hati kita, kita cuba untuk masuk dalam jiwa kita. Dan kemudian, lepas tu baru kita transfer pula. Kita kongsikan, kita share dengan orang-orang sekeliling kita. Terutama anak-anak kita, orang-orang yang di bawah tanggungjawab kita lah dulu. Ya, di bawah kewajipan kita. Kongsi dengan mereka. Sebab, betul, Anti Hamidah, proses pembelajaran melalui sharing itu adalah sangat dahsyat. Terus terang tuan-puan, saya mengajar tuan-puan ini adalah, saya berkongsi dengan tuan-puan dekat sini adalah untuk diri saya. For myself. Firstly. Untuk diri saya. Ya. Sebab dengan cara inilah saya menyedari diri saya. Ya. Dan tahu apa nak buat. Sebab ketika saya sampaikan, saya dapatkan sendiri. Jadi oleh itu, belajar daripada berkongsi. Carilah orang yang memang boleh menerima tuan-puan untuk jadi guru. Kan? Jangan cari orang yang memang tak nak tuan-puan jadi guru. Kan? Dah orang tu tak nak belajar, kita pun nak terkial-kial nak mengajar dia. Tak payah. Orang yang nak je dulu. Orang yang nak. Maka apabila kita mampu mengajarkan, ini akan melahirkan nanti renungan-renungan yang menyebabkan seseorang itu bertafakur dan mendapatkan hikmah-hikmah sendiri. Tuan-puan tengok nanti dia membesar, dah jadi orang yang bijaksana juga. Seolah-olah tuan-puan menyemai benih itu menjadi besar, menjadi pokok, dan tuan-puan tengok nanti sendiri pokok itu tumbuh dan berbuah. Dan ketika anak murid tuan-puan sudah mulai pula berkongsi ilmu yang tuan-puan ada, maknanya pokok tuan-puan mulai berbuah dah tu. Maka saat itu adalah saat yang membahagiakan kita. InsyaAllah buah itu akan dapat pada kita juga. Ingat tuan-puan dan kasih sekalian, di dunia ini yang perlu kita cari adalah amalan untuk diri kita dan juga amalan yang bercambah ni. Amalan yang bercabang-cabang ni. Sebab harap amalan kita sendiri, tuan-puan, tak seberapa. Saya tengok tuan-puan, Ramadan dah ni kan. Agak-agak sembahyang kita masih tahap yang sama ke atau berubah. Memanglah banyak sikit, tetapi tuan-puan habis Ramadan balik pada kebiasaan semula, kan. Wa'iyadzubillah min zalik. Tapi insya-Allah tuan-puan kat sini orang-orang hebat belaka ni. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian. Jadi ini dia yang perlu kita pegang pada ayat yang ke-44. Litubayyina linnas wa la'allahum yatafakkarun. Yang boleh menyebabkan mereka bertafakur juga. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian. Ketahuilah, orang yang mengamalkan apa yang kita sebutkan dari awal, orang beriman yang faham tentang hakikat ketentuan Allah dan ketetapan Allah, lalu dia berusaha untuk mengesakan Allah dan bertakwa kepada Allah melalui apa? Mengingat nikmat-nikmat Allah dan bersyukur kepadanya, dan menggunakan, manfaatkan nikmat-nikmat itu dengan sebaiknya, serta mengambil hidayah-hidayah yang Allah sebarkan, yang Allah bukakan di sekelilingnya, di hadapannya, digunakan, lalu dijaga hidayah itu dengan baik. Ketahuilah tuan-puan kasih sekalian, orang ini akan Allah bagi kepada mereka rasa aman, rasa tentram, rasa
ya, bahagia nanti. Inilah orang-orang yang akan bahagia. Berbeza dengan orang yang mengisi kehidupannya dengan sesuatu yang tidak seperti kita sebutkan tadi itu. Sentiasa merasa tidak dapat nikmat Allah, ya, mengingkari nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, hidayah yang datang padanya dibiarkan begitu saja. Orang-orang ini akan menjadi orang-orang yang merasa selalu tak cukup. Akan merasa selalu bahawa hidupnya dalam kesusahan selalu. Ya. Ini salah sebenarnya tuan-puan. Sebenarnya Allah Subhanahu wa taala bagi kita macam-macam nikmat. Menyebabkan kita rasa limpah ruah. Ketahuilah orang yang bersyukur nanti akan ada rasa limpah ruah yang menyebabkan tuan-puan dan kisah yang lain daripada, ya, yang lain ini akan menyebabkan dia tambah bersyukur lagi. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, apabila kita memang betul-betul dah menjaga syukur kita dan iman kita, apa janji Allah Subhanahu wa taala? Cuba tengok tuan-puan surah An-Nisa ayat 147. Ya. Surah apa dia? Surah An-Nisa ayat 147. Ya. Allah Subhanahu wa taala bagi jaminan. Apa jaminan dia? Ya. Surah apa? Surah An-Nisa ayat 147 halaman 101. Ya, halaman 101. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Wa kana Allahu syakiran alima. Kata Allah, Allah tidak akan mengazab kamu jika kamu jaga dua perkara. Apa tu? Syukur. Kedua apa? Iman. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Ya. Kalau kamu jaga syukur kamu jaga iman kamu, tak perlu risau. Ya. Maka perasaan, rasa selalu nak diazab oleh Allah, dihukum oleh macam takut-takut seperti ini tuan-puan. Ini hanya pada orang yang tak jaga syukur dan iman dia. Maka orang kafir tuan-puan memang akan rasa selalu terancam. Ya. Rasa dalam keadaan, ya, diburu, dihantui oleh sesuatu. Hatta kadang-kadang dia dah punya pengawal, punya rumah yang besar dengan siap guard dengan semua tuan-puan. Tetapi kalau tuan-puan lihat, seolah-olah guard dengan tersebut tak berguna bagi dia. Dia masih lagi ditakuti oleh perasaan macam-macam. Sebab rasa takut itu bukan dari luar. Rasa takut itu datang dalam hatinya. Ya. Maka orang beriman dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan usahanya yang tak henti-henti untuk menjadi insan yang lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala, dengan bersyukur terhadap apa yang Allah anugerahkan kepadanya, mengimani ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala, meyakini janji-janji Allah benar, insya-Allah hidupnya akan rasa aman. Ya, iman tuan-puan berasal dari perkataan amanah. Ya, amanah ditambah amanah, ya. Aman, amanah tu aminah, ya, dia ada aman. Jadi orang berimanlah yang akan ada rasa aman tu. Siapa yang tak ada iman, hilang rasa aman tu. Ya. Tak akan dapat rasa aman orang yang tak ada iman. Sekali lagi, hanya orang yang beriman yang akan mendapat rasa aman. Iman kepada iman adanya Allah, iman adanya malaikat, iman adanya hari akhirat,
Iman kepada apa yang Allah sebutkan dalam Al-Quran, dalam apa yang disampaikan kepada nabi-nabinya. Iman ada hari akhirat, iaitu takdir Allah, ketentuan Allah. Dia percaya kepada itu semua, tuan-puan dan sekalian. Dia pegang elok-elok dan dia cuba beramal dan memperkuatkan rasa syukur dia. InsyaAllah Allah tak akan azab. Apa yang berlaku dalam kehidupannya, kalau dia dalam keadaan susah, ketahuilah kalau awak jaga syukur dan iman awak ni, maka apa yang berlaku itu bukan azab. Itu adalah testing Allah untuk upgrade. Untuk tingkatkan darjat kita. Naikkan kedudukan kita. Berbaik sangkalah. Ini cara Allah nak bagi aku lebih baik ni. Ya. Tapi dengan syarat tadi apa? Jaga syukur dan iman kita. Dan Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan bahawasanya dia ini adalah wa kana Allahu syakiran alima. Allah itu orang yang paling pandai bersyukur, tuan-puan. Paling pandai berterima kasih. Paling pandai menghargai usaha seseorang. Ya. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala, kalau you yakin ke aku, I akan bagi sesuai apa yang kau yakin. Itu kan hadis Nabi juga. Ana inda dhanni abdi bi. Aku berdasarkan kepada sangkaan dan keyakinan hamba-Ku padaku. Kalau yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan bagi. Dia itu maha bersyukur. Bersyukur di sini maksud tuan-puan kasih, menghargai setiap yang kita lakukan, dan dia akan balik. Akan beri apa yang patut untuk kita. Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, wa kana Allahu syakiran alima. Allah maha bersyukur. Tidak ada yang menimpa orang beriman, orang yang bersyukur, tuan-puan, yang namakan azab. Allah sendiri nafikan daripada ayat yang kita baca ni. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. Pegang ni, tuan-puan. Berbeza dengan orang kafir. Orang kafir, orang yang merancang keburukan selalu, kejahatan selalu, kan? Orang ini akan diburu oleh perasaan takut. Walaupun kadang-kadang orang tak kejar dia pun. Orang tak tanya dia pun. Orang tak perasan pun. Ya? Tapi kenapa dia rasa takut? Sebab karena perbuatan itu sendiri memang akan melahirkan perasaan takut yang Allah datangkan itu. Ya? Nah, jadi, kita ambil kefahaman daripada surah An-Nahl, tuan-puan dan sekalian, yang kita baca tadi, iaitu ayat 45 sampai 47 tersebut. Jika orang yang makarus sayiat, orang yang merancang serta membuat tipu daya, Allah Subhanahu Wa Taala akan munculkan kepada mereka perasaan-perasaan takut. Tapi sebaliknya sebenarnya adalah orang yang merancang kebaikan. Yang dia fikirkan selalu adalah berbuat baik. Plan, strategi, perkara yang boleh mendatangkan manfaat pada manusia. InsyaAllah Allah akan munculkan perasaan aman, tentram tu. Dengan syarat tadi, tuan-puan dan sekalian, jangan lupa syukur dia tadi, ya. Syukur dan iman tadi tu. Ada juga orang yang merancang kebaikannya tapi tidak dilengkapi dengan syukur dan iman. Ini akan menyebabkan, ya, perancangan itu diri sendiri dia tak lengkap nanti. Dia sendiri pun rasa, kenapalah aku nak buat ini? Dia rasa tak puas hati selalu. Ya? Tak puas hati. Yang menyebabkan nanti dia akan berhenti daripada melakukan kebaikan itu. Ya. Maka apabila kita lengkapkan diri kita ketika merancang kebaikan dengan syukur dan iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah kita tak kisah, tak kisah dengan apa yang orang lakukan, apa yang berlaku di sekeliling kita. Sebab kita tahu ini adalah benda baik. Rasa aman yang Allah akan datangkan kepada orang-orang yang beriman ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi, ingat di ujung ayat ke-47 itu, Allah lagi-lagi menyebutkan
فَإِنَّ رَبَّكُمْ لَرَؤُوفٌ رَحِيمٌ. Ya. Maka sesungguhnya Tuhan kamu la-ra'ufur rahim. Ya. La-ra'ufur rahim. Apa makna ra'uf hari itu kita kata? Ya. Itu tak sampai hati. Ya. Dia itu tak sampai hati nak menghukum terus. Ya. Maka kita kata ayat ini mengandungi penundaan Allah Subhanahu wa taala terhadap hukuman orang-orang yang berbuat jahat. So Allah Subhanahu wa taala bagi masa lagi. Bagi tempoh masa untuk apa? Untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka salah satu rasa kesian Allah adalah Allah buka terus pintu taubat yang menyebabkan kita ingin mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam hidup kita kena merasakan dekatnya Allah dengan kita, tuan-tuan. Sehingga kita rasa bertuah. Rasa, ya Allah, Engkau tak pernah henti daripada melihat dan memperhatikanku. Saudara fillah yang kasih sekalian. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita melalui ayat-ayat ini supaya apa? Tadi adalah fas'alu ahla zikri, tanya orang yang tahu, orang yang pakar. Kemudian apa lagi? Tahu kita ada ilmu, share, kongsi, ajarkan ilmu kita tadi itu. Dan ilmu yang baik adalah mengajak orang kepada berfikir, tafakkarun, untuk berfikir. Dan kalau betul ilmu kita, tuan-puan, dan betul amalan kita, di samping itu betul juga iman dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan datangkan ketenangan jiwa. Ketenangan jiwa. Hari itu, tuan-puan, saya ada sebut pada tuan-puan tentang konsep maqamat dan ahwal. Maqamat dan ahwal. Di kalangan ulama sufi. Saya nak sebut sikit, tuan-puan, penjelasannya. Maqamat ini adalah amalan zahir yang perlu kita lakukan. Dan dia akan melahirkan ahwal. Ahwal ini adalah perasaan-perasaan hati dan jiwa yang Allah bagi kepada kita. Dan itu melalui apa, tuan-puan? Itu adalah melalui usaha zahir kita. Maka pada ayat yang kita baca semalam, Allah Subhanahu wa taala ada sebutkan, menyentuh sedikit. Di antaranya adalah hijrah. Hijrah yang betul akan melahirkan dua ahwal. Hijrah yang betul akan melahirkan dua ahwal, dua keadaan kita. Hijrah yang betul menyebabkan kita sabar. Yang kedua apa? Kuat tawakal kita pada Allah. Jadi hijrah yang betul sekali lagi membuat kita, melahirkan dalam hati kita kesabaran. Maka kedudukan hati orang yang berhijrah nanti kalau betul adalah dia sabar. Dia pandai mengendalikan dirinya. Dan juga rasa bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan proses perubahan tadi, tuan-puan, bergantung dengan Allah. Cara Allah nak bagi kita bergantung dengan Allah, biasanya, tuan-puan, dia akan bagi orang-orang yang biasa menolong kita tak boleh tolong kita. Manusia-manusia yang boleh kita harapkan dahulu, tiba-tiba, tuan-puan, mereka pun tak boleh nak harapkan. Yang menyebabkan kita, ya Allah, memang Engkau sahajalah yang akan boleh tolong aku ni, ya Allah. Maka ada orang dalam proses berhijrah, tuan-puan dan sekalian, dia mendapatkan bahawasanya orang yang dulu rajin tolong dia ketika dah mulai hijrah ni menjauh daripada dia. Dan dia tak faham prinsip ini, maka dia akan terkilan. Tapi sebenarnya itu cara Allah nak tarbiyah dia.
Kalau dia faham ini, karena aku dalam proses berhijrah, Allah nak didik aku untuk bersabar, Allah nak didik aku untuk betul-betulannya bergantung pada Allah. Dia akan potong pergantungan kita dengan makhluk itu, dengan macam-macam cara, yang menyebabkan kita rasa, kenapalah aku dah nak jadi orang baik ini, justru tak ada siapa yang nak tolong aku. Aku lagi susah. Siapa selalu dengar tuan-puan daripada orang-orang yang berhijrah berkata seperti itu, tuan-puan? Ya. Sebenarnya Allah nak cuba, kalau betul nak bagi tahu bahawa saya nak cek hijrah awak ni betul ke tidak, ya kan? Maka hijrah yang betul akan lahir insan penyabar, hati yang sabar, ya. Dan pergantungannya yang tinggi dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah. Dan ketahuilah tuan-puan, ini dua kunci untuk tuan-puan naik pada makam yang lain, pada kedudukan yang lain, ya, pada keadaan yang lain. Tapi kalau dua ni pun fail, tuan-puan, maka yang lain pun akan bermasalah juga, ya. So, saudara fillah yang dikasih sekalian, dah pukul 9.30 dah lebih, ya. Mudah-mudahan tentang makam dan ahwal ni, tuan-puan jangan risau, nanti saya akan go through melalui kelas, melalui perbincangan kita, sampai pada ayat dia kita ceritalah, ya. Nanti Ustaz bagilah cukup-cukup Ustaz, insya-Allah nanti sampai, ya. So, saudara fillah yang dikasih sekalian, kita cukupkan di sini, ya. Kak Elia, maqamat dan ahwal, betul, nanti insya-Allah kita akan bincang lebih lanjut. Alhamdulillah pada tuan-puan dan kasih sekalian yang dapat bersama dengan saya pada pagi ini ada 89 orang, ya. Mudah-mudahan dapat manfaat daripada perkongsian ini, ya. Dan tuan-puan dan kasih sekalian, jika tiada halangan kita akan sambung besok. Dan ingat kita dah 10 terakhir. Saya ingatkan diri saya dan kita semua, mari kita fokus dan lebih konsentrate lagi untuk menjaga hubungan kita dengan Allah, dengan berdoanya, dengan ibadahnya, dengan latihan untuk kita bersabar dalam kehidupan ini, Baik, tuan-tuan dikasih sekalian, adakah tuan-puan dapat manfaat daripada perkongsian kita hari ini? Ya, saya harap tuan-puan dapat manfaat yang baik daripada perkongsian kita kali ini, insya-Allah, Iaitu Kak Roslin, hanya bergantung pada Allah penghijrahan sebenar. Ia akhir daripada hijrah yang benar, kita hanya akan yakin pergantungan itu hanya dengan Allah saja. Ya Kak, ya. Menyebabkan nanti kita rasa hanya Allah je yang boleh tolong kita, Kak Nur ini sama-sama Kak Maria, ya. Datin Asmahan, alhamdulillah, terima kasih. Kak Khatijah, alhamdulillah. Kak Kalsum sekarang lebih memahami kenapa saya dapat bergabung dengan Ustaz. Alhamdulillah, syukur pada Allah. InsyaAllah Pak Nakiah, terima kasih banyak, sama-sama semua. Alhamdulillah. Jazakumullah khairan kathiran. Kak Muni, Kak Rahimah, Tuan Haji Yaakob, semoga bermanfaat pada semua. Jazakumullah khairan kathiran, sama-sama, Dan saya tutup dengan tasbih kafarah dan surat al-asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Kak Farah, banyak belajar, alhamdulillah, mantap hari ini Ustaz. Terima kasih Datin, Kak Nurziah, alhamdulillah sedar bahawa kita harus bergantung pada Allah, saya tidak harapkan yang lainnya. Betul. Nanti kalau betul ini kita proses perubahan diri kita, nanti kita akan rasa memang hanya Allah je. Itu tanda sayang Allah. Nanti kita sampai pada hakikat Allah je yang tolong aku, Kak Robiah, banyak manfaat dapati penyucian diri. InsyaAllah, amin amin ya rabbal alamin. Kak Muni, waalaikumsalam, Baik, insyaAllah. Terima kasih pada semua. Jazakumullah khairan kathiran.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.